Selamat pagi bosku dan semua teman-teman. Hari ini kita trip mancing ya, jigging bottom. Ikuti bos, lanjut. Awal-awal topeng nih boy. Ya. Ali ya, Ali. Spot pertama bos, kita coba sini membottom. Strike perdana bos, main bottom nih. Mantap. Strike perdana. Hai, sini, Jul. Oke mantap. Oke bosku, strike lagi bosku. Jauh boy. Gitu lah. Cair betul, gila ya. Kita pertama guys, mari kita saksikan. Memang kamu punya big boss ini di mana-mana dia nung dikenal. Ini lautan semua, lautan ini kenal sama dia nih, aduh. Habis dia nih rajin pergi laut pak, jadi dikenal oleh kita. Kita punya tekong bootman kita. Kami lagi di bawah sampai putus dia punya. Dia patah bukan. Cair bedrek, gila ya. Lengkungannya itu tuh, dalam. Tidak dalam. Contoh nih gitar kau bang. Dalam. Oke dong tuh. Hai. Bola-bola tuh. Iya, game tai rabu. Tai rabu bosku. Tidak pernah mengecewakan. Tuh juga dia nih. Jul.
Jul. Tali-tali halus guys, tak boleh dilawan. Kalau pink tuh tadi memang lama tuh naik nih. Wih, Woi, jangan cak penyu. Woi. Kasih kolor. Kerapu. GT. Hah? Macam GT. Bejek kah? GT boy. GT boy. GT guys. Efek kah? GT guys. GT guys. Ya GT. GT gak? Ya Sangkut sama tali sana. Oh, GT bos. GT. Mantap. Oh, Bosku. lagi. Bosku. Oh, lagi. Bagus aku pakai pencedo. Kalau pencedo memang kena sudah dia. Oh, Siap. Kenapa begitu, Bosku? Woi, kau pakai pencedo apa? Pencedo memang dapat sudah dia. GT gak? Bosku, kenapa kenapa? Terus oke. Mantap bosku. Angkat boy. Baru berapa menit bosku kita mancing nih? On time. Ini Bukan gini, ini tai rabu. oh tai raba. Ah, iya. Tai raba bos. Kenapa pakai begini? Nah. Ini 4 kilo. 4 kilo. Fish. Berapa? Ya, ini lagi sedikit. kita boron guys. Betul-betul boron no? Makin dalam nih, Oh. boron guys. Nah. Oke. See that? Strike lagi nih. Ini. Fish dulu, Pak. Jangan nanti.